Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera bersama saya Zulki Fidul Razak. Zul Razak, sesi penutup kita untuk orang lebih Melayu. InsyaAllah dari jam 7 sehingga jam uh, 9. Uh, kita akan berlihat untuk maghrib sebentar lagi. Ya. Jadi topik kita hari ini dinamik pasaran, indeks equity, dolar Amerika Syarikat dan juga yen Jepun. Kita akan rangkumkan apa yang kita dah cover Uh, mengenai struktur impasif, struktur korektif. Uh, struktur korektif kita tak terlalu mendalam untuk pusingan kali ini. InsyaAllah pusingan depan kita akan uh, fokus kepada struktur impasif, eh, korektif. Uh, eh. Jadi uh, pusingan kali ini kita banyak sentuh dengan struktur impasif dan bagaimana kita mengukur kekuatan Uh, mata hmm. wang berdasarkan struktur. Jadi dalam pasaran, equity, dolar Amerika Syarikat dan Nia Jepun kita akan buat ni pasaran untuk sejam petang ni ya. Sebelum kita mula saya baca penafian risiko pelaburan dengan online secara mempunyai risiko tinggi tahap lebih tinggi boleh membantu atau menyebabkan kerugian setelah pertimbangkan sama ada dengan online sesuai untuk anda dengan mengkira pengalaman objektif pelaburan dan kemampuan kewangan ada kemungkinan anda boleh hilang sebahagian atau kesemua pembenasan oleh itu jangan gunakan modal dan wang yang anda tidak sanggup rugi anda seharusnya mengetahui risiko kerja dengan online dan mendapatkan perangan daripada penasihat kewangan bebas kiranya anda misalkan kemungkinan Nama saya Zulkin Fidul Razak, panggil Zul saya. Soal pelabur sebelum masa dan dalam dunia dekangan, sebab lebih daripada 20 tahun. Jadi kita lihat kepada Lisa Pasaran untuk semasa ni kita nampak uh, pengukuhan dolar pasca uh, FOMC. Soalan dia uh, apa yang FOMC buat dan apa yang berlaku? Assalam. Oh, okay basically untuk FOMC kali ni apa yang berlaku adalah FOMC ini eh dan um, menjangkakan bahawa uh, pertumbuhan ekonomi adalah lebih perlahan. Ni yang Powell bagi tahu semalam, eh. pertumbuhan ekonomi lebih perlahan. Eh, berbanding dengan unjuran, ini adalah unjuran dia untuk Jun eh. Jadi daripada 8 kali dia meeting, wassalam Lina, 4 kali dia keluarkan unjuran. Apa apa jangkaan kesan polisi serta Uh, maklumat yang ada semasa kepada data-data perhatian eh? dan ini akan seterusnya mempengaruhi uh, menjadi uh, target eh? uh, kepada dasar polisi semasa. Jadi untuk dasar polisi semasa apa yang berlaku semalam awal pagi tadi FOMC mengekalkan kadar siling pada 4.5%. Selain daripada itu dia juga mengunjurkan bahawa untuk tahun ini polisi akan di kami sini akan turunkan dua kali menjadi empat peratus. Yang berubahnya adalah benda ni. Ya, untuk ke depan. Jadi kita nampak untuk tahun depan, ok, instead of sasaran kepada 3.5%, dia tu, dia jangka cuma diturunkan kepada 3.75. Itu sedikit lebih hawkish. Ok, dan selain daripada itu, di, uh, FOMC juga menjangkakan akan berlaku apa dia, uh, kadar pengangguran akan meningkat, itu adalah dovish but, apa yang dia jangka untuk inflasi ha ni sebab dia inflasi dijangka akan meningkat ke paras 3% eh, dalam suku ini maksudnya dalam suku ketiga ni, dan uh, PCE dijangka akan meningkat Uh, kepada angka 3% manakala core PCE dan semua ini menunjukkan agak bercampur. Nampak tak? Dia jangka ekonomi akan lebih perlahan. Biasanya inflasi meningkat apabila ekonomi naik. Tapi kali ini ingat, inflasi itu dia ada dua. Satu supply side, satu demand side. Okey. Masalah dia bukan demand side. Masalah dia adalah supply side. Penawaran. Kenapa? disebabkan few things yang pertama adalah apa yang disebut oleh Powell eh ada dua yang pertama adalah kesan daripada tarif kita belum lihat lagi actual kesan sebabnya berlaku banyak penangguhan eh dan sekiranya tarif betul-betul dilaksanakan secara sepenuhnya kemungkinan untuk inflasi meningkat lebih tinggi sekarang ni inflasi tak nampak daripada sudut datanya inflasi adalah menurun eh but Uh, kesan penuh daripada tarif masih belum nampak. Nombor dua kita ada kenaikan harga minyak mentah dunia. Tu nombor dua. Tetapi ada satu lagi yang berlaku semalam. Kalau nak tahu, ada satu lagi yang berlaku semalam. Eh? Jadi, basically untuk yang ini, ahli-ahli FOMC nampak dia lebih. Kalau kita lihat dia punya dot plot, Eh? mana dot plot? Ah ni. Dia lebih ke arah cuma satu potok cuma satu tau potongan tahun ini. Tetapi uh, dia, kalau kita jumlahkan dia ni ini dia punya ni eh? dia punya dot plot. Ini dot yang disebut dot plot dot plot. Kalau anda baca mana mana dot plot, ni ha, inilah dot plot. Dia lebih ke arah kepada cuma satu. Kalau kita ambil dua ni. Tapi sebab dia dipecahkan, ya, ini adalah kekal. Ni ada nak faham dia macam ni. Eh? Setiap dot ni adalah undian. Ahli-ahli FOMC mengundi. Nak potong rate. Okey, kalau kita potong rate. <tuh> untuk kali ni kita kekalkan rate. Tapi untuk 2025. Okey. Kita ada 1, 2, 3, empat, lima, enam, tujuh. Tujuh ahli FOMC mengundi untuk rate dikekalkan tahun ini. Nampak? Ada tujuh yang mengundi untuk rate kekal di antara 4.25 ke 4.5 patut. Ada dua orang yang setuju supaya rate diturunkan kepada 4.25%. Anda nak faham apa dot-dot ni eh? Rate sekarang 4.5. Tujuh orang menyatakan tahun ni tak patutkan. Tujuh orang. Ha, dia undi undian ha, kalau nak faham. Tujuh orang mengundi supaya tahun ini rate jangan potong. Kita kekal pada 4.5. Kalau anda nak faham apa benda tu eh. Dua orang kata cuma satu dibawa kepada 4.25. Tetapi lapan orang mengundi supaya rate diturunkan ke paras 4% dan dua orang diturunkan kepada 3.75. Ha. Jadi kalau anda baca semua ni nampak dia lebih berat kepada cuma satu potongan. Kekal ataupun cuma satu sebab sebab kalau kita campur dua ni sini 9. Faham tak? Sembilan orang berbanding dengan lapan yang nak bawa empat patus Dua orang amat Dovish lah Haa dunia nak kiamat lah according to dua orang ni Haa saya tahu siapa dua orang ni <laughs> Faham nak baca dia Jadi ini dilihat lebih hawkish Tak payah tengok press conference Press conference tu dia akan sekejap je Jadi ini adalah lebih hawkish Itu sebabnya ada nampak lonjakan dekat US dollar Ah ha, tu cara nak baca FOMC. Bukannya anda tunggu depan forex factory tekan. <laughs> Itu mengarut. <laughs> Dia tak perlu justify apa yang berlaku. Ha, anda nak faham apa yang berlaku semasa FOMC. Saya ceritakan sikit Eh. Kita ada tujuh minit sebelum kita lihat kepada chart. Uh, kita break lepas tu kita lihat kepada chart. Eh. Okay. Apa yang berlaku masa FOMC? Kalau anda nak faham. Ini ha, ni saya ceritakan lah. Biasa dengar FOMC pukul 2, pukul 3 pagi lepas tu kau tunggu tekan. Okey macam ni. FOMC ya. Eh? Saya terangkan sikit lah latar belakang. FOMC ni adalah jawatan kuasa pasaran terbuka. Eh? Yang uh, basically decide on policy, uh, on monetary policy on behalf of Federal Reserve. Okey. Dan dalam FOMC tu setiap 13 Ahli Federal uh, Federalism Federal ni bukan satu bank negara. Dia adalah satu federation, satu pe, satu sistem persekutuan di mana ada 13 bank uh, ada 13 uh, ada 13 gubernorlah eh. Ada 13 governor yang apa uh, terlibat dalam penentuan uh, FOMC uh, apa penentuan polisi. Okey. Jadi diorang akan ambil Uh, apa akan mengambil uh, turn untuk mengundi bukannya tiap-tiap kali tu dia akan mengundi dia ada dia ada turn ya lepas tu terdapat ahli Federal Reserve dalam jawatan kuasa dia yang juga mempunyai kuasa untuk mengundi jadi permanent member yang sentiasa mengundi adalah New York okey itulah latar belakang dia anda pergi Federal Reserve punya website baca setiap trader wajib tahu benda ni saya surprise kalau saya tanya most trader dia orang tak tahu. Tak tahu. Okey. Jadi setiap undi dia orang tu dot plot. Ha tu yang dot plot tadi ya, eh? dia letakkan. Okey. Ha, apa soalan dia tadi? Okey, apa yang berlaku semasa FOMC? Nombor satu. Semasa FOMC, anda akan nampak bank-bank uh, apa setiap hampir setiap bank pusat dalam FOMC punya dalam Federal Reserve punya sistem akan bagi dia orang punya report. Contohnya anda ada Atlanta, anda akan ada New York, akan ada St. Louis yang akan memberikan dia orang punya report ekonomi. Dia orang ada pelbagai buku eh, yang biasa anda dengar adalah beige book. Beige book ni keluar awal. Lepas tu ada apa buku eh? Blue eh? Blue book, lain macam bunyi dia. Ah, ha. dengan white white report dengan blue report. Saya pun tak ingat apa. Yang coklat tu, coklat kena apa? Ha. Coklat kalau coklat lah. Basic book dan book book lah. Itu basically laporan ekonomi. Tu yang anda nampak. Contohnya macam ni. Ha. Bukan buku bio. <laughs> Itu buku lain. <laughs> anda akan nampak macam ni. Uh, contohnya ada nampak macam uh, Cleveland dia ada uh, dia dia orang ni akan sim, akan buat uh, report mengenai inflasi. Anda nak tengok inflasi data awal, anda boleh pergi kepada Cleveland punya ni, anda tengok CPI, inflation forecasting. No Faham. Ah uh, sebelum data CPI kalau kau suka trade news, anda pergi kat sini. Ha, dekat sini dia akan keluarkanlah lah apa unjuran inflasi untuk seterusnya kalau anda nak tahu ha, siapa suka trade news, ha, ni wajib tahu anda nak tengok GDP, ke arah GDP ha, uh, adalah GDP kepada Atlanta mana Atlanta ni? Ha, GDP now Ha, dia orang ni akan li, a, ada memang specialise eh, kepada data-data ini. Kalau nak tahu lah, ha, nak tahu dia macam mana, nak tahu banyak sangat benda ni. <laughs> Pergi kepada sen, apa Central Bank punya kepada Federal Reserve punya website, ha, dia ada dia dia akan sebabnya kenapa? Sebab waktu meeting report-report ni akan di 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 present, akan diketengahkan dan dia orang bagi tahulah Ha, sebelum korang nak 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 mengundi untuk polisi, ini keadaan inflasi sekarang. Ini keadaan pertumbuhan ekonomi. Ini keadaan untuk NFP. Ha, pekerjaan. Ha, NFP saya tak nak bagi. Anda cari bank pusat mana? Uh, Federal Reserve mana? Dia punya jangkaan tu cantik selalu. Ha, pergi cari. Sebelum NFP dah ada dah. Ha, data tu lebih kurang. Kadang-kadang ha, dia ke laut jugalah tapi ke lazimannya yang saya nampak lebih kurang 80% dia cantik. Kalau anda nak tahu NFP awal, report tu keluar seminggu, dua minggu sebelum. Kalau nak tahu. Ha, dia macam PMI lah lebih kurang. Ha, pergi pergi cari. Suap sangat tak bagus juga kan? Okey. Pertama, dia orang akan uh, uh, apa? Uh, di akan menerima reportlah keadaan ekonomi. Okay. Selepas tu, dia orang akan consider dan melihat kepada apakah yang berlaku secara fiskal dan faktor geopolitik. Nah, ha, ni ada ada anggota dalam uh, FOM, dalam Federal Reserve yang yang monitor eh, international punya uh, movement commodity pricing dan lain-lain. Okey, dan juga dasar fiskal US lah. Ahli yang mengundi tak boleh pergi bercerita pasal dasar fiskal US sebab dia orang ni governor bank pusat. Faham tak? Katalah macam Sarawak. Sarawak tu uh, kalau ikutkan dia patut ada gubernur bank negara dia sendiri. Tapi sebab patut, sebab sistem kita lain sikit. Uh, jadi Sarawak Sabah lah kan. Uh, sepatutnya lah. Okey. Itu dasar fiskal. Selepas itu barulah dia orang mengundi. Uh, barulah dia orang mengundi. Ini yang berlaku. Dan FOMC suatu meeting dia dua hari. Kalau setakat meeting nak mengundi tak payah uh, pakai group WhatsApp dia kan. Uh, dia buat dia punya ni aku tekan kan. Uh, jadi inilah yang berlaku masa FOMC. Dan it, semua ini dibuat secara, uh, mostly secara online. Uh, bukannya FOMC dia orang pergi ramai-ramai pergi Washington, pergi office lepas tu meeting bukan. Tak macam tu kan. Uh, dia secara secara online. Kan? Dah faham? Okey. Ni saya jelaskan apa yang berlaku semalam. Selain daripada FOMC, apa yang berlaku semalam? Kalau nak tahu. Kongres US telah meluluskan basically genius act. Dan satu lagi apa nama dia? Saya tak ingat apa nama apa nama akta tu. Basically kita ada stable coin Baiklah eh, senang. Satu akta yang memberikan eh um, apa memberikan penjelasan mengenai bagaimana institusi-institusi uh, private seperti bank dan juga dana-dana yang apa berlesen dekat US boleh menerbitkan stable coin. Apa itu stable coin? Okey, stable coin ni adalah cryptocurrency yang disandarkan ya Aa, sama ada kepada emas, sama ada kepada dolar, sama ada kepada mana-mana yang lebih uh, dilihat lebih stable. Aa, mata wang ni stable tak macam mana tengok kripto, uh, bitcoin pa naik, pa turun. Okey. Yang lebih besar semalam sebenarnya ini. Dan anda kena faham ya, dasar ekonomi Trump. Dasar ekonomi Trump ada tiga. Yang pertama adalah dia tak nak no limit to US energy production. Ini yang pertama. Yes. Ini yang pertama, no limit kepada US energy production, okay? Dan dan selain daripada itu, uh, sesuatu kita nampak, US ni dia mempunyai um, apa? Mempunyai capacity yang apa? Uh, capacity pengeluaran yang banyak. Tapi sebelum ni, akta-akta sebelum ni, dia limitkan dan in fact sebelum Trump syarikat-syarikat minyak dekat US tak boleh ekspor minyak dia. Kalau nak tahu. Dia tak boleh. Ah, ha, Trump bagi. Dia orang boleh ekspor minyak. Kalau nak tahu. Ah, ha, okay. Itu yang pertama. Yang kedua. Basically untuk Trump punya economic policy eh. Mana saya punya nota ni. Eh? Saya tak sempat tulis kat sini. Yang kedua adalah kepada, okay? Yang kedua adalah kepada apa? Uh, tak ada lagi Green New Deal. Uh, Green New Deal ni yang uh, parti Demokrat nak buat. Uh, basically uh, ekonomi hijau lah. Okay. Dan yang ketiga adalah there will be no CBDC. Tak ada CBDC. Ah yes, China tak boleh export beras keluar. Kalau ada beras China, tu oh. <laughs> habis Thailand habis. Ini adalah tiga yang menjadi teras kepada dasar Trump. Okey, kita kena berhenti rehat sekejap untuk Maghrib. Kita sambung cerita ni lepas tu kita tengok dekat chat dan kita lihat macam mana semua ni mempunyai dinamik pasaran. Eh? Jadi kita berehat sekejap, kita sambung selepas ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.